kami. Hujan? And Japanese. So today we don't have any Japanese guests on the bus, only the driver is Japanese. So maybe I will just speak English. We'll be right back.
Lebih banyak dah. Tak, bas 940 boleh. Eh, 940 ke? Ha. Takkan balung. Takkan apa-apa buas. Takkan apa-apa buas. Tu. Mak kau. Ha. Okey. Takkan. Ya Allah. Dia tak. Okey nak gambar ke? Biju. Mari ibu layan. Apa ibu layan apa? Kena dalam lawak pun, kena kena ha. Ada ada punya tu tak ada? Masuk je cabut. Ya Allah, siapa baling ni? Ini kita nanti. Apa tau? Siapa? Ini kita ke Allah. Kita jatuh lagi. Alah, saya benda yang lawak. Aduh, tengah rakam ni. Oh, air lah dalam ni. Oh, ya ke? Air lah. Kita buat snowman. Yang diimpikan selama ini. Ha? Ha? Aku tengah buat snowman yang diimpikan selama ini. Yang? Yang yang dalam impikan selama ini. Kau pergi main tu. Dia wah apa dia apa nak kena rasa dia tu. Bebe. Tu jut aki. Ikut. Woi. Sama tu sofa ni tu. Sama yang oi. Tak tak kecil je tak payah besar-besar sangat. Kepal kau betul-betul. Ha, kepal.
In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light. Tinggal cara kau rezeki jumpa lagi. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true,
won't you let the light shine through for you? The night I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through? Berapa minit tau berdiri. Ada kiri dan tanda eskai yang waruk nanti olimas. Kutu kau ni kutu. Illumination. Ha? Mana? Mana? Kita tahu bahawa putih. Ya. Take you to the station. Please purchase your basic ticket in the president to in front of number 3. Ya. Ini ke jalan pertama. Tu, kat dalam utama tu. Dalam utama. Sini.
kaki gunung. Okay.